तो आए लोग गाड़ी को भी चीज को मनाएं तो जब चार तुम लोग की बोल करते नहीं लाया तो गमछे सिंदरा तो गमछा बन्या गड़े ना मैंने ऊपर जो गमछा मेना नहीं बन जित रहा तो आपे कुड़ी बोलते ना नहीं मैं तब ऐसा तो कुड़ी बोलते नहीं चुपिया तो नहीं चुपिया ना पेंटों यूं यूं उड़ कर तबो ना तू अरे सिंक लगी नहीं तो दो गति बड़ा देखो किधर हा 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 लंदा उसे हे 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 Nu do bawa celana melanya tu. Nu do buku didi kena marak pe. Kok bapa buku dia pe? Melanya. Nu kau tu melanya buku dia kau. Tiga. Dia tu celak melanya celak kena. Anjir dah kau pe. Dia tu ni ni alat kuli kena. Anu dia alat dahar kena. Dia tu dia sorok itu tu hok. Apa itu katanya lapan itu alat main road kena main road. Tu pati puru. Inchamar ke nomor ayah situ kalau tidak situ. Tiga main road. Arah mah gudu tiga ada ni untuk upiah. Tu katik untuk alin ini cila setera orang han tu ha alin gudu tu. Tu apa ya video raya continue kan? Arah pengen kalau no dah kira. Arah no yang sumit mi orang jago tera aku dia. Ni tu ini bawa kena. Ni ada ada dekat ni lah na main kan ada lalu na. Ayo, kita main.
Wah, telah keluar sekali.